TV KPM. Oh panas, panas, panas. Kenapa studio ni panas? Tak buka aircon ke? Ah perintah aircon dah buka ke? Apa? Rosak? Ah jangan risau, jangan risau. Abang ada sebabnya hari ni. Ah subjek yang kita nak belajar iaitu menservis peralatan penyejukan dan penyaman udara. Ah, assalamualaikum. Diharapkan anda semua sihat-sihat. Dan ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa memakai pintu muka, mencuci tangan dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, ha, macam saya cakap tadi, hari ini sahabat yang kita nak belajar yang tadi tu saya cuba pendekkanlah. Eh. Aman servis buat anda apa yang sudah mm, susah macam mana aku nak pendekkan ini. <laughs> okay. Dan saya pasti cikgu yang nak ajar kepada koma-koma-koma ni mesti berdebor sebabnya dia daripada orang perak orang kampung teman jadi kita tengoklah siapa cikgu ni, jom kita tengok hmm cikgu yang mengajar koma-koma-koma ni. Cikgu Farida. Atamika, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, uh, uh, sihat ke? Sihat, insyaAllah. Alhamdulillah. Atam kenapa nampak Mika macam nervous? <laughs> tak ada. <laughs> nervous ke Mika? Tak ada, biasa tak je. Tak Ah, ah, uh, uh, cikgu, kita nak tanya cikgu mengajar bagi saya ini dah berapa lama cikgu? Uh, saya dah ajar 13 tahun. Masya Allah, dah jadi guru besar dah cikgu ni tahu 13 tahun. Okey cikgu, mungkin secara ringkas lah kan. Apa yang pelajar-pelajar ni akan belajar di dalam subjek ini sebab kita tahu format sebelum ni berbeza. Sebelum ni KBSM. Ya betul. Yang ini dah KSSM. Atau mi kecil komen sikit. Okey, um, sebenarnya tak ada perbezaan banyak sangat. Ah. Cumanya ada perubahan terhadap silibus. Kalau dulu kita ada belajar tentang peti sejuk domestik okay. tapi Alright. untuk yang KSSM peti sejuk tak ada. Pergi mana peti sejuk tu? Peti sejuk tu <laughs> dah tak termasuk dalam syllabus lah kiranya. Oh. Ah okey okay. bye. Lepas tu, komen soalan pun ada perubahan sedikit Aha. Uh -huh. dan dengan kata cikgu telah telah um, servis uh, aircon sebanyak 3,000 unit dah eh? Allahuakbar Alhamdulillah cikgu ada rasa panas ke dalam studio ni oh, sejuk sangat <laughs> alah tadi saya cakap panas cikgu oh, cakap oh, lah oh, panas okay. <laughs> dah kantor ikan pula Okey, cikgu kita ke sini pula untuk kita membuat protokol kesihatan sebab kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan jadi cikgu dijemput cikgu ke sini untuk seri uh, tangan cikgu terlebih dahulu Hello, sebelum kita mulakan kita punya kelas. Jadi cikgu boleh gunakan? Ha okay. ah. Uh -huh. Alright. Boleh cikgu? Okey, boleh. Okey, ha uh, saya pun akan menggunakannya juga. Kita cuci cuci cuci. Ha uh, nampak? Ha uh, nampak. Uh, Okey. <laughs> Sehingga bersih dan selepas itu Kesian cikgu. Nanti waktu dia mengajar, tiba-tiba orang kata macam lemas ke ataupun berkabur-kabur -berkabur mata tu kan. Kita boleh buka cikgu, okay. kita punya pelitup muka. Dan letak eh, dah buka dan letakkan di tempat yang bersih dan selamat. Salah satunya, ziplock. Ha, ah, okay. Kita cikgu letak dalam tu cikgu. Okay. Boleh cikgu ya? Okay. Eh? Okey, kita dah tahu dah kan. Macam tadi cikgu ada mengatakan uh, subjek ini sebelum ni peti ais tak belajar. Untuk S belajar. Uh, sebelum ini belajar, uh -huh. tapi yang ini tak belajar. Uh, -huh, tak ada. Uh, dan dia ada perubahan sedikit. Lah, yeah. kan? nah, itu pendapat cikgu. Kita akan tanya juga pandangan pelajar mengenai subjek ini sama ada mudah ataupun senang. Dan seterusnya, kita akan berhenti rehat. Nak tahu apa pandangan pelajar? Jom kita tengok. Boleh cikgu? Eh? Ya? Boleh. Didik TV KPM Assalamualaikum, saya Diana Nabila dari Zulfa dari SMK Kampar Perak. Saya salah seorang pelajar yang mempelajari sub subjek menservis peralatan dan penyamanan udara. Subjek ini senang tergantung kepada minat pelajar dan faham prosedur yang telah ditetapkan. Saya juga berterima kasih kepada ibu bapa saya yang memberi peluang saya untuk mempelajari subjek MDV ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hakimi bin Rasli, calon SPM 21 dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kampar, Perak. Saya meminati subjek menservis peralatan penyelidikan dan penyaman bendara ini kerana saya dapat menambah pengetahuan tentang perkembangan teknologi, prospek kejayaan, peraturan dan undang-undang pekerjaan. Subjek ini juga memberi penekanan berkaitan kepentingan penyelidikan dalam sekitar serta etika dan budaya kerja dalam bidang penyelidikan dan penyaman bendara. Sekian terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Anwar Hisham Iwan. Saya dari sekolah SKKB Perlis dan juga merupakan calon SPN 2021. Saya merupakan pelajar mengambil subjek menservis peralatan penyelidikan dan penyelamat udara. Subjek MPPPU ini senang untuk dipelajari dan ianya bergantung atas minat serta faham prosedur yang ditetapkan Saya juga ingin terima kasih kepada guru serta ibu bapa yang telah memberi peluang dan tunjuk ajar kepada saya dalam subjek MPPPU ini. Sekian, terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Syamila Nabila binti Mak Syamsul. Saya pada Sekolah Menengah Kebangsaan Abi Pulis dan merupakan calon SPM 2021. Saya merupakan pelajar yang mengambil subjek menservis peralatan penyejukan dan penyamau udara. Subjek ini amat senang dipelajari dan daripada itu banyak peluang pekerjaan dapat kita peroleh. Saya juga ingin terima kasih kepada guru dan ibu bapa kerana memberi peluang kepada saya untuk mempelajari subjek ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum, saya Iman Aki bin Azhar, calon SPM 2021 bagi subjek entry PU SMK AB. Saya amat meminati bidang ini kerana ia memberi banyak peluang pekerjaan kepada saya. Antara projek yang paling saya gemari dalam bidang ini ialah uh, kerja permainan kuprum. Sekian terima kasih. Dide TV KPM Dide TV KPM Dide TV KPM Ya. Oh, dah rasa sejuk dah kat studio ni. Terima kasihlah dekat cikgu Farida. sebab sebab dialah kita punya aircon dekat studio ni kembali normal. Terima kasih cikgu. Okey, kita dah tahu dah kan subjek kita nak belajar ini adalah MPPPU iaitu menservis peralatan penyujukan dan penyaman udara. Hu uh, panjang subjek dia cikgu eh. Dan kita nak tahu juga siapa pelajar-pelajar yang akan bersama kita. Katanya daripada ada dua buah sekolah. Nak tahu siapa? Jom kita perkenalkan mereka ini dah. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat sejahtera. Wah, ramai cikgu hari ini kita ada. Kita ada oh, daripada alam. enam buah sekolah. <laughs> Okey, cikgu nak perkenalkan ke? Boleh Jadi cikgu? Saya Pelajar lah. Okey, sila perkenalkan. Ni, siapa ni? Syah, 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 Syamira. Syamira. Ha? kenalkan nama awak, tinggal kat mana, nombor telefon, apa nama TikTok, IG semua. Nama saya Nur Syamira Nabila binti Mak Syamsun. Saya berasal dari Perlis. Oh. Ni, mangga dah mangga. Harum apa harum ni? Ada? ada. Ah. Kalau ada, hantarlah sikit. <laughs> Okey. Seterusnya kita ada siapa? Hakimi. Yang memakai tie berwarna merah. Assalamualaikum. Warussalam. Nama saya Muhammad Hakimi Berrosli. Okey. Saya tinggal di Perak. Ah, sekolah saya sekolah menengah kawasan kampa Wah, kalau saya cikgu saya sekolah gunung rapat, kalau dengar oh. je sekolah kampa kita tak tak geng ni, tak geng. <laughs> Okey, ni da da di, di, di Diana. Ah dialah silakan. Hai, nama saya Diana Nabila binti Rizulfa dari SMK Kampar Perak. Alright, baik. Kelas apa? Kelas kelas apa? Kelas nama kelas? 5MPV. 5MPV ya. Eh? Hmm. Oh, ini kelas depan kelas depan sekali cikgu eh kelas rumput. Oh. Ada rumput. Insya inilah. Allah. Okey. Ni Iman. Iman Zuhakimi. Hai, nama saya Iman Zuhakimi bin Azli. Saya bersekolah di SMK Kampa. Oh, ah. cikgu, saya selalu nampak dia dekat Ipoh cikgu. Oh, Oh. <laughs> yeah, ya, cikgu. Saya selalu nampak dia di tak tahu buat apa, cikgu. Uh -huh. Iman, Iman Akib. Hai, ah. nama saya Iman Akib. Okey. Saya asal dari Perlis. Ah, kalau tadi pun Perlis juga, ini satu sekolah lah. Ha, betul. Ah betul. memanglah tu sekolah takkan ada sekolah lain. Apalah kau ni. <laughs> Okey, Hisham Irwan. Woi, tengok sikit headphone dia lain macam. Woi, dia seorang je yang lain. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Hisham bin Irwan. Saya dari SMK Abi Perlis. ah, Hisham hang gamers ke? Ha? Hang gamers ah, gamers, gamers, gamers. Taklah. <laughs> <laughs> Kenapa benda gelap tak ikut. <laughs> Hehehe, taklah. <laughs> Okey, jadi kita dah perkenalkan apa yang belajar ini. Saya rasa ini uh, satu jam ni memang cukup-cukup fun lah cikgu. Eh. Uh, kita belajar insya Allah kan. Okey, dan anda semua pun dah bersedia, cikgu pun dah bersedia. Jadi tanpa membuang masa lagi, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan kelas kita bagi saja MPPPU. Dipersilakan. Okey, uh, assalamualaikum. Waalaikumsalam cikgu. <laughs> Okey, saya perkenalkan nama saya dulu. Nama saya adalah Siti Nur Farida binti Hasan daripada SMK Kampar Perak eh. Okey, so hari ini saya nak memperkenalkan tentang subjek MPV, mata pelajaran vocational, menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara. Alright. Okey. Okey, So yang pertama sekali saya nak memperkenalkan kepada pelajar semua silibus tentang tajuk-tajuk uh, yang dipelajari semasa tingkatan 4 mm -hmm. dan juga tingkatan 5. So dekat sini kalau nampak untuk tingkatan 4 kita akan mempelajari lapan modul lah. Okey. Dan hari ini saya akan menyampaikan modul 1 pengenalan kepada bidang penyejukan dan penyamanan udara. Okey. So modul 2 keselamatan dan kesihatan pekerjaan, peralatan dan meteorologi. Okey, modul 4 ni antara pelajar-pelajar yang paling pelajar minat. Okay. Apa tu? Kerja pemaipan. Oh. Ah, so dekat sini pelajar-pelajar memang tertariklah dengan aktiviti kimpalan, kimpalan ah. gas, potong tiup kuprum, oh, nice. nak bengkokkan, oh. ah, nak cantumkan, oh. ah, macam tu. Ha? <laughs> Okey. So seterusnya komponen kitaran asas penyejukan dan penyaman udara, yeah. kemudian pengendalian bahan peningin, elektrik asas dan juga sistem kawalan. Okey. Okay. okay. So, untuk tingkatan lima pula, kita belajar sikit je. Dua saja? Ha, dua saja. Pasal apa saja? Oh. Sebab kami ada uh, amali. Uh, oh, amali itu uh, memerlukan masa. Lah. Okay. So, untuk tingkatan lima, yang perlu kita belajar adalah sistem penyamanan dan pengalihan udara. Baik. Dan juga seterusnya, pengenalan keusahawanan. So, kami ha. kalau bolehlah nak melahirkan pelajar-pelajar yang kira macam pandai berniaga kalau boleh. Ha. Okey. Okey. So seterusnya saya nak memaklumkan tentang format pentaksiran. So kalau sebelum ni kita KBSM, so sekarang ni kita KSSM kan. Ada perubahan sedikit. Okey. So kalau tengok dekat sini kita ada dua kertas iaitu kertas yang pertama 7108 adalah kod kita lah palang satu untuk kertas satu yang merupakan ujian bertulis. Okey. So ujian bertulis ni Uh, masa kita ambil peperiksaan SPM tu kita jawab daripada soalan satu sampai habis kan sebenarnya dia memberikan markah 40% sahaja okey tapi tinggilah membantulah untuk penskorai okey kemudian kertas dua pula okey 7108 palang 2 hmm. dia merupakan kerja khusus so dekat sini pelajar dia mesti kena buat depan-depan guru okay. Cikgu kena tengok macam mana betul ke tak macam tu prosedur dia ikut ke tak daripada A sampai Z macam tu Okey dan untuk kertas dua ni dia sangat memberi markah yang tinggi 60%. 60. Ya betul. So pelajar-pelajar memang dekat sinilah kalau boleh tempat yang skor markah yang tinggi. Okey. So kita pergi dulu dekat kertas satu. Okey. Kertas satu dia akan berlangsung secara dua jam. Mhm. Okey. Kemudian dia ada kalau dulu ada bahagian A, B dan C tapi sekarang dia ada dua bahagian sahaja. Okey, bahagian A 15 soalan dan bahagian B 4 soalan. Baik. Di mana, dekat sini tadi daripada 40 markah, dinis, uh, dinisbahkan bahagian A 60 markah dan bahagian B 40 markah. So, dekat sini uh, perlulah ada teknik-teknik untuk skor juga markah. Mm -hmm. Okey manakala kertas 2 pula okey yang ini pelajar-pelajar perlu siapkan daripada Februari tingkatan 4 semasa tingkatan 4 bermula daripada bulan 2 okay. sehinggalah bulan Julai tingkatan 5 so maknanya pelajar tingkatan 5 saya ni bulan 7 ni diorang dah sepatutnya kena komplit semaksimum mungkin modul oh miss jangan tak nak raya cikgu ah tak boleh ah. <laughs> okey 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 seterusnya tugasan modul okey Jumlah modul yang ada adalah 9 modul. Baik. Okey, yang mewakili markah macam saya kata tadi 60, 60 markah. Hmm. Okey. So, untuk pengetahuan pelajar-pelajar uh, yang mengambil subjek MPV, semasa tingkatan empat, sekurang-kurangnya mesti siapkan 3 modul. Kalau tak siap ni kiranya umpama macam uh, untuk uh, pendaftaran SPM MPV tak layak. Oh. Ah, syarat dia. Wow. Okey, so kiranya pelajar-pelajar tu Dekat sini saya memang sangat tekankan pelajar-pelajar MPV kalau nak ambil kehadiran, attitude, keinginan, lepas tu kefahaman teori mesti kena uh, dapat lah. Attitude pun kena ni juga? Of course. Oh, <laughs> uh, jadi pelajar-pelajar cikgu mana attitude yang macam <laughs> <laughs> yang yang baik cikgu. Semua baik. Wah, nampak. Ah. Insya allah semua baik. Okay. Lega hang Iman ah. Ha. Hang lah sampai pergi hospital perut. Okey. Okey, saya terus ya. Boleh cikgu. Okey. So hari ni saya akan terus masuk kepada modul 1. Uh -huh. Okey, modul 1 tajuk dia adalah pengenalan kepada bidang penyejukan dan penyamanan udara. Baik. Okey. So apa yang kita kena tahu dalam modul satu ni? Mm -hmm. Yang pertama sekali adalah jenis penyamanan udara. Okey. Uh, kita ada kat sini, pelajar-pelajar kena tahu sekurang-kurangnya ...tiga modul lah yang mm -hmm. akan kita pelajari. Okey. Yang pertama, penyaman udara jenis pisah. Yang ini tahu tak yang macam mana? Tak uh, Jenis pisah. Siapa uh, boleh explain? Siapa boleh terangkan jenis pisah dia macam mana? Ah, uh, saya nampak Syamira angkat tangan tadi. Ah tadi kami kami pasal apa jujur sangat. Okey. Okay. Ah. Say, saya saya petik nama boleh ke? Eh hey, ya Allah cikgu. Cikgu petiklah siapa? -siapa. Jangan petik nama host je. Okey. Ah, host cikgu jangan petik. Okey, saya ah. saya nak tanya Diana Nabila boleh? Diana Nabila dia busy cikgu. Ah, dia tengah ayam Ketupat Punya mulut okay. ada jenis pisah, apa yang awak akan tahu punya jenis pisah. Ah, on my on my. My on. Okey. Eh, boleh on. ah okey. Wow. Ah. Tak apa kalau salah pun it's okay, kita belajar. Ha, ah. ah, alamat ah, cakap, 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 cakap. Dekat dalam bengkel ah. yang mana satu? Ah, yang dalam bengkel yang mana satu? Ah. Mungkin ah. awak boleh tunjuk dekat bengkel sekolah awak sekarang? Ah, dah iya, nak iya, pergi balik sekolah pula. <laughs> okey, macam mana? Ah. Okey, apa yang awak tahu, apa yang awak faham? Jenis pisah. Ha ah. Uh -uh. Break up, dia macam break up ke, bercinta uh -uh. pisah, berpisah. Asat. Ha. Tak apa. Jembat Kalau salah pun tak apa, kita belajar. Ha, dia macam mana? Apa yang awak tahu? Atau apa yang awak ingat? Atau apa yang awak cuba nak tembak? <laughs> <laughs> tak dapat. Tak dapat tak dapat okey tak, tak apa okey tak apa okey seterusnya penyaman udara jenis tingkap kejap lagi Aa. saya akan terangkan eh okey okey seterusnya penyaman udara jenis mudah alih so kalau ikutkan yang ini adalah yang terkini lah yang latest punya teknologi oh, yang terkini okey okey okay. so macam tadi Nabila saya bantu mm -hmm. penyaman udara jenis pisah okey mudah je apa tu cikgu ha. Yang pertama dia adalah unit dalam. So benda ni biasanya pasang dekat rumah lah biasanya. Oh, ha, dekat rumah, dekat hotel, okay. penyaman uh, unit dalam. Mhm. Mm Okey ataupun nama dia indoor unit. Okey. Seterusnya unit luar. Ini oh, ni kat luar. Ah, ha, pasang dekat, tu sebab nama dia pisah. Oh. Ha, Okey, satu dekat dalam, satu, satu dekat luar. luar. Okey. Yang ni unit luar kita panggil dia sebagai outdoor unit. Okey, satu lagi dia memerlukan alat kawalan jauh. Ini yang selalu dekat rumah cikgu. Ya, kat ah, rumah, okay. dekat hotel biasanya pun ada juga. Ya. Okey. Okey, seterusnya penyaman udara jenis tingkap. Mhm. Uh -huh. Okey, penyaman jenis uh, tingkap ni ah. dia datang Hiter. dalam jadi hita juga kan cikgu kan? Yang kalau macam dekat Malaysia biasanya tak ada yang ah, oh, okay. ha, Kalau dekat luar negara yang ada, ada empat dia musim macam tu. Dia macam besar panjang sikit. Ha, dia memang datang dalam satu unit lah. Ah, okay. ha, So dia sebenarnya yang ini, uh, ini adalah bahagian hadapan. Baik. Yang ini dalam rumah, kawasan dalam rumah. Uh -huh. Okey, dia dipasang dekat tingkap ataupun de kalau shilling kita kena uh, shilling pula ya Allah. Uh, dinding rumah Shiling. maafkan saya. Okay. It's okay je go. <laughs> shilling yang pasang kat atas mana shilling boleh kan? Shilling kat atas je go. <laughs> Macam nak pasang Eh, boleh jugalah je Juga kan ada aircon yang kat atas tu. Uh, itu unit shilling lain. Oh tu lain uh, punya. lain. Okay. Okey, kemudian kalau dekat bahagian uh. Uh, belakang yang ini merujuk kepada kawasan uh. luar rumah lah. Okey, tapi dia satu tapi dia dipasang. Dia yang pasang. besar tu. Uh -huh. Okey, okay. dia ada perumah dia. Okey, seterusnya. Biasalnya ke office-office sih, gue. Ah, office, tapi biasanya unit tingkap block. tak berapa ramai famous yang, ah, uh, tak berapa oh, famous okay. sangat yang pakai. Okey, penyaman udara jenis muda alih pula. Ah, uh, yang ini yang terkini lah. Oh, okey. Uh, okay. okay. Jangan sebut brand tu. Ya. Yeah? Uh, brand tu jangan sebut. Ah, uh, yang die. Ah, okey, tidak, tidak, tidak. Okey, yang ini adalah yang terkini so kelebihan dia kita boleh katakan kalau kampung panas kita nak bawa balik. So tak ada lah dia memang boleh mudah alih. Dia boleh balik bawa ke mana-mana yang kita nak. Okey dia tak fix. Kalau macam yang dua tadi tu fix. Kalau dah pasang situ, situ je kan. Tak boleh pisah. Tapi kalau yang ini mudah alih, kita boleh bawa ke mana-mana saja. Tapi yang ni mahal cikgu kan? Emm um, Harga dia lebih kurang seribu something juga. Oh, ha. saya perhatikan kau cikgu, rumah kawan saya nama dia siapa? Per perita. Perita kan ada sepuluh cikgu. <laughs> Padah <Paat> rumah <laughs> dia cikgu eh. Ya betul ya. Mm -mm. Ah, ha, okay. juga tu nak buat pemasangan. Okey. Okay. Yeah. Okey, seterusnya bahan pendingin. Okey, saya nak tanya. Ah. Boleh ke saya nak tanya ni? Okey, katakan bahan pendingin ni katakan kita dah memang ada unit pisah. Yeah. Tapi kita tak ada bahan pendingin. Adakah memenuhi spesifikasi penyejukan? Ah sudah. Soalan ah. susah ni. Ini, ini eh. bukan soalan SPM dah cikgu. Senang je. Ini soalan STPM ni. Okey. Okay. Ha ah, Hakimi angkat tangan tadi saya ah, nampak. Hakimi boleh jawab? Ah. <laughs> boleh tak? Ah, ah tak boleh. Tak boleh kenapa? Ah sebab so dia tak boleh cikgu. Baik, tak ada bahan penyejukan. Okey, okay. uh, yes. agak memenuhi jawapan. Agak memenuhi. memenuhi jawapan, <laughs> ya betul. Okey, okay. so bahan peningin ni, ha. uh, dia adalah medium yang penting. Perasan tak? Pernah dengar tak ataupun kita pernah tak sembar-sembar dengan kawan-kawan? Mm -hmm. Kan? Uh, oh, nak tambah gas lah kat kereta tambah gas. Ah, oh, aircond ni sebab aircon dia dah nak, tak nak sejuk. Oh, tak sejuk. Oh, tak sejuklah kena tambah gas ni. Aha. Gas tu apa? Gas tu adalah bahan pendingin. Inilah dia okay. sebenarnya. Okey. So kalau tak ada bahan pendingin memang tak akan sejuk sistem apa-apa sekalipun. Okey. So dia merupakan medium penting dalam sistem penyejukan dan penyamanan udara. Okey, dia berbentuk wap dan boleh bertukar kepada bentuk cecair apabila berlaku perubahan. Okey. Uh, kitaran asas penyejukan macam mana bahan peningin tu boleh berubah bentuk ha siapa hmm. boleh jawab okey ha siapa iman iman akib iman akib boleh jawab tak iman akib boleh ke iman dapat soalan tak kalau ha. tak saya nak ulang soalan faham tak soalan yang diberikan oleh cikgu faridah ha apa nak berhenti rehat oh ulang ulang, nak ulang cikgu okay. ha. ha saya tanya apakah yang menyebabkan berlakunya perubahan bentuk bahan pendingin? Hmm. Cikgu boleh bagi ABC cikgu. ha. Tahu ke Iman? Macam mana bahan Kalau pendingin itu tahu, bergerak? Kalau tak tahu, hang giling. Kalau hang tahu, hang angguk. Tak tahu. Ha. Ah. Oh. Ah. Rasanya, ah. hmm, okey, tak apa. Saya tolong awak. ya. Okey. Okey. So bahan peningin ni dia boleh berubah satu kalau ada melibatkan suhu. Okey. Okey. Yang kedua tekanan. Mm -hmm. Kemudian yang ketiga adalah penyingkiran haba. Okey. Seterusnya adalah penyerapan haba. So uh... kalau pelajar-pelajar saya ni suhu, tekanan, penyingkiran haba, penyerapan haba, apa yang awak rasa dia berkait dengan apa? Ha. Uh. Uh. Siapa Syam boleh jawab? Shamira boleh? Ha. Uh. Samira, kalau kita tengok hang banyak hang punya ni ah ya, pingat dekat atas kepala hang tu. <laughs> ha. Boleh ke Samira? Dia berkaitan dengan apa? Dapat ha. tak? Boleh tolong ulang tak? Oh, ha, soalan. Soalan saya, kalau suhu, tekanan, penyingkiran haba, penyerapan haba bahan peningin, dia boleh berkait dengan apa? Hmm. Berkait dengan apa? Susah ke soalan hmm. saya? Ha, kalau ah. nak tahu apa jawapan dia, cikgu, saya rasa uh, Syamira perlukan mangga rumah sekejap. <laughs> <laughs> Okey, kita berhenti rehat dulu, cikgu boleh. Eh? Boleh. bagi mereka fikir dulu apa jawapan bagi soalan tersebut. Kita bagi orang berhenti rehat. Kalau mereka tak dapat jawab juga, <laughs> kita berhenti rehat dulu. Okey, jaga rumah mana. Didik TV KPM TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan di TV bersama dengan saya, Akmal Nazri Dan sekarang ini kita berada di bab apa, Cikgu? Oh, masih lagi bab hmm. satu. Bagi subjek menservis peralatan penyelidikan dan penyaman udara tadi. Sebelum kita berdiri rehat, Cikgu ada menanyakan kepada kita semua. Soalannya adalah, apa Cikgu? Soalannya adalah, apakah kaitan bahan pendingin, perkaitan antara bahan pendingin yang berlaku perubahan suhu tekanan penyingkiran haba dan penyerapan haba uh, uh. dia berkaitan dengan apa? Uh, nampak panjang soalannya kan tapi sebenarnya jawapannya senang je sebab tu ha. Syamira, hang dah tahu ke belum jawapan dia? Ha. Dok. Dok ye. <laughs> ha, macam tu kita duduk dululah. Ha kita tunggu sampai pokok mangga berbuah dua kali. <laughs> Cikgu. Saya rasa saya macam nak cuba jawablah cikgu. Okey, cuba aku ah. ini kau saya dapat jawab ni cikgu. Okay, <laughs> saya I ambil really. exam tahun ni cikgu. Ah, oh, okay. uh, saya rasa dia ada berkait rapat dengan ni cikgu. Uh, kitaran asas penyejukan. Betul, kitaran asas penyejukan. Okey. <laughs> so kalau ingat balik pemampat, pemeluap semua tu kan. Yeah. Okey. Eh oh, sorry. Betul ke cikgu? Betul. Oh. Uh. Okey. So kita pergi dekat sini kitaran asas bahan pendingin. Ya. Okey. So seterusnya, Cikgu saya saya masih nak bertanya. Silakan Cikgu. Okay. Please. Cikgu, Cikgu dah ajar empat komponen asas dalam kitaran asas pendingin kan? Ya. Okey, boleh tak satu orang sebut satu? Satu orang sebut satu. Ha, Iman. Okay. Iman Zul Hakimi. Ha, Iman. Ya, saya. Okey. Antaranya apa? antaranya pemampat. Okey pemampat. Okey. Okey. Ah itu sahaja jawab. cukup satu. Yang <laughs> lagi tiga kita bagi kawan hang yang lain. Saya nak Hisham boleh tak Hisham? Hisham, Hisham. Okey lepas tu Diana, Diana standby? Standby on you after uh, this. Hisham? pemeluak je. Pemeluak, okey bagus. Pemeluak. Okay. Uh. Yang ketiga? Yang ketiga Diana. Diana, Diana, Diana. Diana on mic. Jangan lupa on my okey pemempat pemempat dah Pemikiran, ha Peranti pemikiran. okey peranti pemikiran betul okay. last kali last kali siapa ha, boleh seorang seorang lagi siapa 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 boleh ha ya. siapa boleh angkat tangan <laughs> sabira okey penyejai cikgu okey betul so Ya ini memang kalau pelajar MPV tak tahu memang mengatakan. Ah, okay nah <laughs> okey. okay so kita tengok dekat rajah dekat sini okey seperti uh -uh. yang empat orang pelajar tadi dah maklumkan uh -uh. okey kita ada pemampat pemeluap, peranti pemeteran dan juga penyejat. So yang ini pelajar kena tahulah kedudukan jangan tertukar okey. Okay. So dekat sini kalau ikutkan pemampat Okey, ni adalah dia punya jantung. Yang mana cikgu? Pemampat. Oh itu dia. Ha, ah, so kalau pemampat ni rosak Habislah sistem kita. Oh. Ha, ah, okey. So pemampat ni fungsi dia, okey, kalau nampak dekat sini. Okey, ini adalah uh, pengaliran bahan peningin. Okey. Okay, so kalau kita nampak dekat sini, sebelum pemampat, okey, wap 100%. Maksudnya bahan peningin berada dalam keadaan wap 100% mm -hmm. tapi tekanan rendah. Okey. Bila tekanan rendah dia masuk dalam pemampat, sebenarnya apa yang dia buat? Pemampat tu dia buat apa? Ha. Okey. Ah, ha, mesti ingat kan? Kalau pelajar MPV tak ingat ni. Ha. Okey. Cikgu balik kampas <laughs> sekarang juga. Ha. Ha. Okey, pemampat. Siapa boleh bagi tahu saya fungsi pemampat? Apa fungsi pemampat? Kawan-kawan ha. sekalian. Siapa dapat jawab, korang dapat duit raya daripada Cikgu Faridah. <laughs> Ada uh. yang nak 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 jawab tak? Ke saya petik uh. nama. Cio jahat je. Ha uh -huh. <laughs> Siapa? Mana? Mira, Shamira. Mi. Shamira, oh, nun jawab perleh. Silakan Shamira. Memampat bahan pendingin dari uh, saluran sedutan uh -huh. ke saluran nyacas. Okey, betul. Pandai. Okey, so pemampat ni sebenarnya betul lah hmm. kata Mira tu. Okey, dia nak sedut bahan peningin daripada uh, saluran sedutan yang ini kita panggil saluran sedutan yang ini saluran nyacas okey so dekat sini masuk pemampat dia akan mampatkan cuba bayangkan kalau contohlah kata kita dimampat memampatkan kita oh, akan rasa apa kecil je ah <laughs> ha, kita akan rasa apa contoh kalau kita masuk dalam bilik yang yang sempit ha, kita akan ha, rasa apa lemas lemas lagi ha. Sof, sofis <laughs> Kita akan rasa apa lagi persekitaran kita? Kita masuk uh, uh. dalam keadaan sempit, ramai-ramai. Ah -ramai. uh, uh, close off from the <laughs> kita rasa apa? Boleh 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 tak jawab? Uh. siapa? Ah uh? Semakin lama, semakin? Panas. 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 Mantap okay. bagi mi. Uh, okay. Macam itulah. Okay. Uh. So, dia bila dah masuk dalam pemampat sebenarnya uh. dia akan meningkatkan dia punya tekanan dan juga suhu. Right. So bila tekanan tinggi suhu pun tinggi. Okey. So bila dalam keadaan sini uh, kemudian dia akan masuk melalui pemeluap. So pemeluap apakah fungsi pemeluap? Uh. Uh, siapa nak sebut? Siapa uh. nak jawab? Siapa? Siapa? Oh Syamira, ha memang. Oi, memang baik. ha memang baiklah Mira. Okey, apa dah Mira? Ha. Menyingkirkan haba daripada proses pemampatan. Oh. Wow. Uh, <laughs> betul je Betul betul. Okey. Okay. Eh tepuklah sikit untuk Shamira kawan-kawan. <laughs> <laughs> ah. Okey. So cun, cun. <laughs> macam Mira cakap tadi betul yeah. lah. Okey, penyingkiran haba dekat sini. Sebabnya tadi haba tadi daripada pemampat kita perlu singkirkan. So kalau perasan kalau lalu dekat bahagian unit luar ni. Oh, dia panas. ah, ha, betul. Panas kan. Ah, ha, ha. ha, sebenarnya itu adalah proses haba disingkirkan. Sebab kalau tak ada itu, oh yes, saya rasa aircon tu akan... Dia boleh meletup tak cikgu sebenarnya kalau haba tu tidak ditransfer kepada yang kipas tu cikgu? Tak ada. Oh, dia tak, meletup ta, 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 cikgu? Tak, meletup, ha? tak meletup. Oh. Cumanya, tak meletup. Cumanya aircon takkan sejuk lah. Oh, ya. Ha, yeah. Sebab haba tu tak dipindahkan keluar, keluar. bangunan. Ah, ha, Macam tu. Okey, so dekat sini lepas dah apa disingkirkan <coughs> so bahan pendingin dekat sini dia akan menjadi cecair okey sebab tadi dah panas mendidih yeah. lepas tu dah sejuk balik uh -huh. dia bertukar bentuk menjadi cecair oh. okey so bila cecair tapi dia masih masih lagi dalam tekanan tinggi sebab hmm. pemampat ni dia akan mampat dia akan sedut dia akan hantar sedut hantar kan so dekat sini jam okay. Cua, tak takdelah jam maksudnya sesak-sesaklah bahan pendingin tu okey so kemudian dia akan lalu dekat peranti pemeteran jadi, so, kalau peranti pemeteran ni apakah fungsinya? Ha, apakah fungsinya? Boleh? Okey, Shamira, hang hang jangan jawab dulu nak. Lah. <laughs> ha, duduk diam-diam kat situ nak. Ah, ha, Hisham, Hisham nak jawab dia. Hisham ya? Irwan. Ha. Mengawal pengaliran kemasukan bahan pendingin je. Okey, betul. Oi, Okey, baik Hisham. So dia mengawal pengaliran bahan pendingin. So dekat sini umpama macam satu seorang polis trafiklah. Duduk dekat sini kan kalau nampak dekat sini peranti pemmitian masuk dia pintu dia besar juga kan mm -hmm. tapi keluar kecil oh. sebenarnya dekat sini uh, macam saya kata tadi seorang polis trafik kan dia akan bagi seorang-seorang lalu so kat sini semua nak nak macam kitalah bila ada roadblock kan macam ah cepat nak bagi aku lalu ha. macam tu kan ah, tapi sebenarnya kalau dekat sini dia bagi seorang-seorang lalu oh. so daripada sini, TV, uh, sini tadi dia pack kan the jam dekat sini dia berada dalam keadaan uh, apa tekanan rendah Ya. Ah, okay. Cikgu marah betul dengan polis trafik eh? Ai tak. <laughs> <laughs> tak, polis trafik biasa. Cikgu, boleh tak saya nak tanya satu soalan cikgu? Saya rasa mungkin uh, ramai juga nak menanyakan satu soalan ini mengenai aircon -air cikgu. Kenapa bila kita buka aircon cikgu, kipas pun tak boleh buka sekali? Ataupun ada orang cakap, "Oh, bila kita buka aircon buka kipas nanti tak sejuk." Kenapa tu, cikgu? Oh, kipas maksudnya kipas siling ke Ah ha, kipas ataupun, siling uh, tu cikgu? Okey, sebenarnya, Kalau yang tu sebenarnya dia mengganggu pengaliran udara sejuk tu. Oh. Ah, ha, sebenarnya okay. bila contoh kata aircon tu pasang, uh -huh. uh, kita akan rasa hawa dingin, kan? Betul. Hawa dingin tu sebenarnya dia ada circulation. Oh. So okay. cuba bayangkan benda tu bergerak macam ni kan? Okey. So bila kipas pasang daripada atas, Cikgu cuci cakap kat kira beritahu dekat orang oh, luar oh, sana oh, yang oh. selalu pasang aircon dengan kipas Sekali jalan uh, tu? Saya sangat, uh, kira kalau pasang aircon memang tak digalakkan pasang kipas. Sebab, macam saya kata tadi, uh, kipas bila pasang aircon penyaman udara, dia ada circulation dia. Maksudnya, udara tu berkitar. Tapi, bila kita pasang kipas, benda tu akan ganggu pergerakan tadilah. Okey, uh, itu yang jadi panas? Ya. Oh. So, sebenarnya, lagi satu, kalau pasang kipas, haba panas dekat mana? ke atas. Ah, habu panas ke atas. So bila kita pasang kipas sebenarnya kipas tu tolak bawah. Ah, tolak bawah. Itulah ah. yang akan mengganggu kita punya bilik oh, kurang sejuk. Okey. Sebab cikgu rasa tak ramai orang buat macam tu kan? Ya, betul. Dia buka aircon dengan kipas yang itu merupakan cara yang salah. Ya, betul. Kata Cikgu Faridah, ha, mm -hmm. kalau tak puas dengan statement tersebut cari Cikgu Faridah. Okey, boleh. <laughs> Okey, sekarang baru saya faham, cikgu. Okey. Okey, terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Okey, jadi ya. sampai situ saja, cikgu? Uh. <laughs> ada lagi, ada lagi. Terus kacik. Okey, ada habis lagi. lagi. Uh. Okay, Okey, so selepas peranti pembeledaran tadi dia bentuk uh. dalam cecair, kemudian dia masuk dekat bahagian penyejat. So kalau penyejat ni sebenarnya dalam bilik rumah kita lah. So kalau rasa dekat situ kita akan rasa macam saya cakap tadi, haba sejuk kan? Uh -huh. Haba sejuk tu sebenarnya haba diserap ke dalam bahan pendingin. Baik. Uh. so daripada tadi dia jadi pada cecair, dia bertukar bentuk kepada wap. So sampailah habis ha, dia akan berkita. Selagi kita on account, selagi itulah dia akan berfungsi. Okey? Boleh setakat ni pelajar-pelajar saya? Boleh ke? Ada apa-apa soalan nak tanyakan kepada Cikgu Farida? Boleh angkat tangan dan tanyakan soalan tersebut? Tidak ada? Okey ke? Ah, ha, okey Cikgu, mereka okay. semua okey saja. Uh ha, ha. Okey, kita terus. Eh? Okey, so macam saya cakap tadi, fungsi komponen asas, okey, pemampat adalah memampatkan bahan pendingin daripada saluran sedutan ke saluran nyahcas Yup. Okey, kemudian pemeluap menyingkirkan haba yang terhasil daripada proses pemampatan. Baik. Okey, kemudian peranti pemeteran mengawal pengaliran kemasukan bahan pendingin. Okey, penjejat menyerap haba dari ruang yang didinginkan. Okey. So, kita sambung pula jenis bahan peningin. Okey. Mm -hmm. Kalau jenis bahan peningin pula, uh, kita ada banyak sebenarnya. Okey, tapi untuk silibus kita ni, kita tahu yang inilah. Okey, kalau nampak dekat sini R22, oh. okey, R32 mm -hmm. dan juga R410A. Okey. So dekat sini kalau nampak apa perbezaan antara tiga-tiga ni? Warna, cikgu. Ah, warna. Okey. So kalau nampak dekat sini warna-warna tangki silinder ni kita panggil dia tangki silinder yang ini ikut dia punya jenis bahan peningin. So kalau A22 berwarna hijau muda, kalau A32 warna biru muda, A410A warna merah jambu. Okey. Okey. Yang ni kita belajar pula tentang jenis sistem penyamanan udara. Ha, macam tadi saya kata peti ais tak ada kan? Sebenarnya kita masukkan inverter. Oh inverter. Ni, banyak ah banyak aa, yang, banyak upgrade. orang cari oh, ada inverter tak ada inverter aa, tak kita punya peti ais betul peti ais oh, okey apa inverter tu cikgu okey dekat sini kita terangkan dulu nan inverter okey okey dia ada dua jenis okey pertama penyaman udara nan inverter ni okey dia kita tengok kepada fungsi pemampat tu okey hmm. kalau nan inverter ni sebenarnya pemampat hanya beroperasi sehingga sistem mencapai suhu yang dikehendaki okay. contohnya katakan akmal uh, setting suhu 25 darjah Celsius kan uh -huh. okey uh, pemampat tu dia akan bekerja sampai bilik tu capai 25 darjah Celsius tapi bila dia dah capai automatik pemampat tu akan berhenti beroperasi oh is it good or bad, cikgu okey ada ada baik dan ada buruklah okey okay tapi bila katakan kita kan uh, akan panas balik contohnya kan ya. okey bila nak panas balik pemampat tu akan hidup baliklah tapi oh, okay. bila pemampat tu hidup balik dia umpama macam kita nak kayuh basikal kayuhan yang pertama oh, tu. dia ha. nak okey so dia menggunakan apa sebenarnya tenaga yang banyak yes. so bil pun ha. akan melambung ya yeah, betul oh. ah ha. okey untuk penyaman udara inverter pula okey dia penggunaan motor pemampat direka khas untuk mencapai kecekapan penyejukan yang lebih baik dan juga senyap. Okey, dekat sini pemampat akan sentiasa beroperasi. Pemampat tu akan jalan. Macam yang non inverter bila dia dah sampai tahap sejuk dia akan cut off kan? Tapi bila inverter ni dia akan still jalan walaupun suhu dah capai tapi dia akan still beroperasi lagi. Cuma pemampat dia akan berada dalam keadaan dia bergerak tapi perlahan. Ha, lepas tu dalam masa yang sama dia akan pastikan persekitaran kelas eh kelas pula dah bilik kita ni bilik, ha, ha. berada dalam uh, keadaan yang samalah maksudnya suhu tu malah aje. Okay. Ha, macam tu. Okey eh. Ha. Itu perbezaan dia cikgu aa, eh? Perbezaan antara inverter dengan non inverter. I see. Okey. Okey, cikgu boleh tak saya nak balik rumah sekejap cikgu? Nak pergi mana? Please Buat cikgu apa? saya nak tengok saya punya aircon rumah tu inverter ke atau non inverter. Okey, boleh. Boleh, boleh cikgu eh. Boleh. Okey, sebelum aa, sementara saya nak balik rumah kau orang semua chill-chill dulu. Selepas ni kita sambung balik dengan kita punya kelas kita. Okey cikgu? Boleh. Selepas ni dalam waktu sukses SPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Dide TV bersama dengan saya Akmal Aziz. Cikgu, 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 cikgu. <laughs> cikgu, rumah saya cikgu, aircon dia dia tulis situ, saya pun tak tahu saya inverter ke tak. Ah, aircon tu dia tulis cikgu. Saya rasa dia non-inverter lah cikgu. So maksudnya bagus ke tak bagus cikgu sebenarnya inverter ni? Inverter ni sebenarnya uh -huh. uh, bagus dalam kalau penggunaan yang jangka masa yang panjang. Okey. Uh, contohnya katakan memang kita punya ruang tu kita duduk daripada petang sampai ke malam. Uh. Uh, Okey. Tapi kalau uh -huh. macam untuk sekejap-sekejap uh -huh. saya galakkan pakai inverter. <coughs> non inverter. Oh non inverter. Uh -huh. Sebab Uh, inverter ni maintenance dia tinggi. Okey. Uh, kemudian dia sangat sensitif. In case kata kalau macam buat dia terkena air. Habis uh, Habislah. Habis. Oh. Uh, tapi kalau okay. macam nak inverter dia uh. kira kalau macam kita servis memang um macam nak cakap uh, tak dia boleh tahan lasak sikit. Oh, tak lah. dia ha. tahan lasaklah. Ha, okay. ha, jadi pada anda semua kalau nak beli aircon boleh DM cikgu nanti. Ha, okay. kan? Ha, dia ada brand sendiri, brand Faridah. <laughs> <laughs> okey, cikgu seterusnya. Okey, saya sambung eh. Ha. Okey, seterusnya. Okey, ha. peluang-peluang pekerjaan. Prospek kerjaya. Ha, okey. Macam kita tahu kan sekarang ni, kalau penyaman udara, setiap rumah ada tak agak-agak? InsyaAllah ada ha, InsyaAllah ada kan. InsyaAllah ada. So, sebenarnya prospek kerjaya sebenarnya bidang ni sangat sangat memberikan peluang pekerjaan. Hmm. Ah, ha, inilah yang pelajar-pelajar MPV perlu tahu. Yeah. Okey. Apa kerja-kerja yang boleh? Okey, yang pertama sekali adalah jurutera produk. Hmm. Okey, internship pemasaran maksudnya nak memasarkan uh, inilah, penyaman udara, juru teknik HVAC, okey, juru HVAC, hmm. Okey, juruteknik Cila, pembantu juruteknik Cila, jurutera jualan dan juga pembantu jualan. Aha. So, banyak boleh jadi jurutera, boleh berniaga, boleh bekerja sebagai orang bawahan, atasan, ikut. Yeah. Aha. Cikgu tak nak tanya mereka ke? Mereka nak jadi yang mana satu, cikgu? Ah, itulah, saya, boleh ha? saya tanya? Syamira, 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 <laughs> Syamira. Ah. Yang mana satu kalau antara pilihan prospek kejayaan yang anda dapat lihat di sini, yang mana satu yang awak akan memilih untuk awak punya future? Ha. Pembantu jualan je kot. Pembantu jualan. Kenapa tak nak jadi jurutera produk terus? Ha. <laughs> dia jam. Aduh macam mana aku nak jawab ni. Okey, dia nak jadi pembantu jualan. Kalau hmm. Diana Nabila? Pembantu ha. jualan. Pembantu jualan juga. Saya menanti jawapan. Oh, saya memilih untuk mengeluarkan brand sendiri. Mana tahu kan? Insya-Allah. Okey, Hisham Irwan Juru teknik HVAC. Oh, dia hmm. lain sikit. Ada lelaki dia lain sikit kan? Hmm, Okey, kalau Hakimi. Hakimi. Mana satu? Ah, uh, jurutera jualan. Jurutera jualan. Okey, kalau Iman Akib jurutera jualan. Oh apa Tiru Hakimi ni? <laughs> Okey, dan terakhir sekali Iman Zul Hakimi. Okey, terima kasih Iman. Okey. <laughs> Iman, apa Iman? Jurutera HVAC. Oh sama dengan Hisham Irwan. Cikgu apa HVAC tu apa sebenarnya cikgu? Uh, Kalau saya boleh bertanya kepada cikgu. Heating ventilation, air conditioner. Ah. ah. Okey, tapi sebenarnya heating dekat negara kita tak pakailah sebenarnya. Okey. Okay. Antara pilihan ni soalan simple je guru, mana gaji paling banyak? Of course lah jurutera. Sebenarnya jurutera pelajar pelajar, diorang tak nampak jalan tau sebenarnya. Banyak okay. yang tak nampak jalan. Sebenarnya lepas SPM, pelajar-pelajar ni boleh sambung uh, uh, sijil ataupun diploma sebenarnya. Ah okay. uh, kemudian untuk jadi jurutera, sambung terus ijazah. Oh, ramai yang pelajar-pelajar kita macam skerat jalan sebenarnya. Ah, oh. benda tu dia orang kena tahulah sebenarnya. Ini ah eh, gaji lima angka tu cikgu kan? Yes. Hang tak nak gaji Mira gaji lima angka? Nak? Tak mau, tak mau juga. <laughs> oh, dia nak, dia nak. Okey, seterusnya okay. cikgu. Okey, saya sambung ya. Eh? Hmm. Mm Okey, yang ini pula adalah peraturan dan undang-undang pekerjaan. Okey, right. yang ini pelajar-pelajar uh, pelajar-pelajar perlu tahulah sebab kadang-kadang ada soalan yang akan keluar tentang akta. Mm -hmm. Okey, so ada lima akta tentang pekerjaan. Yang pertama adalah Akta Kerja 1955. Okey. Akta Kesatuan Sekerja 1959. Mm -hmm. Akta Perhubungan Perusahaan 1967. Mm -hmm. Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969 dan Akta Kilang dan Jentera 1967. Yang ini saya kena berubah jadi peguam sikit lah. Ah, sila <laughs> cikgu. <Cakap koh>. Kita <laughs> nak tahu apa antara akta-aktanya. Okey. Ya. Yeah. Okey, apa dia Akta Kerja 1959? Okey, yang ini adalah akta yang berkaitan dengan pekerjaan. Okey, digunakan di semenanjung Malaysia sahaja. Okey. Okay. Kandungan akta ni dia memberikan penekanan terhadap kontrak-kontrak perkhidmatan. Okey, pembayaran upah dan potongan daripadanya. Okey, kemudian pengambilan pekerja wanita. Hmm perlindungan bersalin, mengambil kanak-kanak dan orang muda, masa rehat, tempoh masa kerja dan hari pelepasan. Okey, kemudian faedah-faedah penamatan, penamatan, pemberhentian kerja sementara dan juga persaraan. Okay. Pengaduan dan siasatan dan akhir sekali adalah gangguan seksual. So maksudnya bila ada masalah-masalah ni, kita akan refer kepada Akta Kerja 1959. So kita boleh buat aduanlah. Ah ha, ya inilah pelajar-pelajar kena tahu ataupun pekerja-pekerja sendiri kena tahu. Okey, seterusnya kita sambung kepada Akta Kesatuan Sekerja 1959. Yang ini adalah berkaitan dengan pertubuhan atau gabungan pekerja yang bekerja di Semenanjung Malaysia, Sarawak dan Sabah sama ada secara sementara ataupun tetap. Okey. So kandungan penting yang termaktub dalam akta ni adalah pelantikan ketua pengarah dan pegawai-pegawai lain, pendaftaran kesatuan sekerja, hak dan liability kesatuan sekerja. Okey, keanggotaan dalam kesatuan sekerja, pertikaian dalam kesatuan sekerja, harta kesatuan sekerja, wang dan akaun, peraturan-peraturan. Okey, last sekali adalah kesalahan dan penalti. Uh, tahu tak liability itu apa? Ah, saya tahu cikgu. Ah, tapi saya tak nak bagi tahu. <laughs> Okey, liability itu siapa tahu? Ah hak dan liability kesatuan pekerja, sekerja. Liabiliti. Ha -ha. Liability. Okay. Liability. Ah. Ha. Ada yang boleh jawab tak? Ha. Apa dia? Ada siapa-siapa tahu? Ah, ha. Shamira padang apa kat luar tu? Ada orang ada orang mai ke? Tak <tuk> <tuk> ada orang mai ah. Ha? ada ha. kalau tak saya bagi tahu teruslah okey okey liability ni sebenarnya dia adalah uh, hutang ataupun tanggungan dalam kesatuan sekerja tu yeah okey okey seterusnya akta perhubungan perusahaan 1967 mm -hmm. okey yang ini adalah untuk mengawasi perhubungan antara majikan dan juga pekerja serta kesatuan sekerja Okey dalam pencegahan dan penyelesaian jika berlakunya pertikaian. So kalau majikan dengan pekerja bergaduh, kita akan refer akta perhubungan perusahaan. Okey. So dekat sini kandungan penting yang termaktub dalam akta ni terdapat sebarang pertikaian antara pekerja dan majikan perlulah menyelesaikannya sendiri dengan cara rundingan. Okey, kalau perlu penglibatan pihak berkuasa, okey polis ke badan pencegahan rasuah ke kan. Okey. Seterusnya, pekerja tidak dibenarkan sama sekali mengisytiharkan mogok ataupun sekat masuk kerja sekiranya perkara tersebut telah pun dirujuk kepada mahkamah perusahaan. Okey, Sekiranya sesi rundingan dan perbincangan gagal, perdamaian ataupun timbang tari diperuntukkan dalam akta ini. Okey, Berpiket secara aman dan teratur dibenarkan Okey, dengan syarat dijalankan berhampiran tempat kerja. Okey, mana-mana pihak yang memberikan bantuan keuangan untuk menyokong aktiviti mogok merupakan satu kesalahan. Okey, boleh disabitkan kesalahanlah. Okey, seterusnya Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969 Peruntukan keselamatan sosial dalam kontingensi tertentu bagi membuat peruntukan lain yang berkaitan dengannya. Okey, kandungan penting yang termaktub dalam akta ini adalah insurans dan caruman. So kalau insurans dan caruman tahu apa berkaitan dengan apa? Uh, KWSP. Ah, KWSP. Uh, I see now, cikgu. <laughs> OK WSPIC nak cikgu. Okey. Okey faedah kepada pekerja, uh -uh. pentadbiran, kewangan dan juga audit. Yeah. Okey, memutuskan pertikaian dan tuntutan, akhir sekali adalah penalti hukuman. Okey. Okey, last sekali adalah Akta Kilang dan Jentera 1967 dia adalah peruntukan bagi pengawalan kilang yang berhubung dengan keselamatan, kesihatan dan kebajikan orang di dalamnya. Okey, pendaftaran dan pemeriksaan jentera juga perkara-perkara yang berkaitan. Okey, kandungan penting yang termaktub dalam akta ni adalah keselamatan, kesihatan dan kebajikan pekerja. Okey, orang yang bertanggungjawab dan perakuan kekompetenan. Maksudnya orang-orang yang betul yang kiranya ada sertifikat dalam tertentu. Okey, Okey, pemberitahuan kemalangan, kejadian berbahaya dan penyakit yang berbahaya. So yang ini semua kita sebagai pekerja kena tahulah. Okey. So kita akan refer kepada Akta Kilang dan Jentera. Okey. Kemudian notis menduduki kilang pendaftaran dan penggunaan jentera. jentera. Akhir sekali adalah syarat-syarat am penggunaan peraturan. peraturan. Okey. Seterusnya, apa kepentingan akta ni sebenarnya? Ha. Okey, akta dan undang-undang. Ya inilah yang kita kena tahu. Ya, untuk okay. membela, melindungi. Ya, yeah. yang pertama sekali adalah melindungi pekerja daripada diperdaya oleh majikan. So katakan hari tu kita interview, kita dapat okey gaji awak adalah RM1,000. Tiba-tiba bila dapat gaji, dapat RM700. Ha. Apa ni kan? Apa ha. ni? Ha. Nak maaf apa? siapa? Ha. so ha. kita kena refer baliklah akta-akta yang berkaitan. Yeah. Okey, Okey, kemudian bekerja dalam keadaan selamat. Yep. Okey, melindungi hak pekerja seperti kebajikan, cuti dan sebagainya. Okey, mendapat upah yang sesuai. Okey, memastikan produk dan hasil kerja berkualiti. Okey, melindungi hak majikan juga. Majikan pun dia win-win situation lah. Okey, kemudian panduan kepada majikan dalam menjalankan aktiviti perniagaan dan sekali sebagai panduan sekiranya terdapat sebarang masalah seperti kemalangan. Okey. Saya sambung ah. Eh? Ah, ha, boleh okay. cikgu. Cikgu nak buat rumusan pun boleh juga cikgu. Sebab so, kita tinggal lagi berapa minit sahaja. Okay. Masa kecederaan dah cikgu. Okey, ni last, ha. eh. Okey, pemeliharaan alam sekitar dia ada dua yang pertama adalah kesan pengabaian alam sekitar dan yang kedua adalah amalan pelupusan sisa mm -hmm. okey tak sempat saya nak interview pelajar saya <laughs> okey kesan pengabaian alam sekitar ni macam biasa kita dah tahu pencemaran yeah. udara pencemaran air pencemaran persekitaran dan juga pencemaran bunyi, bunyi. okey tadi kita belajar tentang bahan peningin kan sebenarnya okey bahan peningin ni sebenarnya dia tak boleh dibebaskan dengan sesuka hati oh okay. ah, sebab Uh, gas bahan pendingin tu sebenarnya dia akan menipiskan lapisan ozon. Ozon. Uh, ah so itu yang menyebabkan bumi kita semakin panas. Lepas tu kita pun semakin terdedah dengan penyakit. Yep. Okey. So dalam bidang ni kita ada cara-cara yang Untuk ah ya yeah. kita kita balik. Okey. Yang pertama sekali adalah kaedah pengasingan. Okey, ini maknanya uh, dia asingkan antara minyak dengan bahan pendingin. Okey, kemudian kaedah pump down. Okey, kaedah pump down ni apa tujuan dia sebenarnya? Ah apa dia Kayak palm down? Nak tanya Iman Nakib boleh tak? Iman Nakib. Ha, palm down ni apa tujuan dia? Ha. Iman Nakib. Iman Nakib. On mic, on mic. Ha -ha. Okay. Ya. Ha, apa kayak Palm down tu apa? Palm down, palm down. Ha. Ha, kita nak tambah gas dalam satu unit. Nak tambah gas dalam satu unit? Kita nak tambah pump down betul ke ha, macam salah saja, tambah, cikgu bagi jawapan Cikgu. boleh ya saya bagi boleh. Ya, jawapan ha, ha. okey kaedah pump down ni sebenarnya adalah kita nak uh, kalau kata kita pindah rumah uh -huh. ataupun kita nak pasang dekat kawasan yang baru uh -huh. okey kita lakukan proses pump down pump down ni sebenarnya kita nak simpan bahan peningin semua dekat unit luar okey ah ha, maksudnya kita kunci dia duduk dalam tu jangan pergi mana-mana ah ha, macam tu okey kemudian kaedah mesin tebus guna. Okey, baik okay. cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih banyak. Ingat kaedah pump down tu apa? <laughs> Itu yang cikgu sebut tu. Ingat cikgu juga cakap tadi, pasang ekor jangan pasang kipas sekali nanti kan bil pun tinggi tak rasa sejuk, sejuk. juga kan. Okey, kepada anda semua terima kasih banyak. Terima kasih cikgu Farida. Terima kasih pelajar-pelajar kita yang bersama dengan kita hari ini untuk sekolah pilihan hari ini. Diharapkan apa yang cikgu ajar dapat orang kata manfaatkan nanti. Okey, kita jumpa lagi saya Akmal Nazri. Kita jumpa. Bye bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Saya Nenek Nuan bin Sabu Bapa kepada Nur Hisham Harapan saya kepada anak saya Yang akan menghadapi pembiasaan KPM pada tahun ini Agar belajar rajin-rajin Dan fokus jalan kelas Semoga mendapat keputusan Yang semula Terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya Noizai Azira binti Hamzah ibu kepada Syamira Nabila binti Samsul daripada Sekolah SPMKAPI Perlis. Ucapan dan harapan saya kepada beliau, selamat menduduki peperiksaan SPM 2021. Semoga beliau dapat menjawab soalan peperiksaan itu dengan mudah, tenang dan lancar, dan berjaya menduduki puncak menara jadi. Assalamualaikum Saya Puan Hasna binti Syarani Ibu kepada Diana Nabila binti Rizulfa Kelas 5 MPB SMK Kampar Merah Saya sebagai ibu Terjasa mendoakan semoga anak saya Dapat memiliki perbezaan SPM 21 ini Dengan lancar dia terkenal tepat dan kemelang Semoga sukses Good Terima kasih Terima kasih